غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih berikan nikmat, Allah masih berikan kesempatan, Allah masih berikan syifa min kulli da', kesembuhan daripada penyakit. Dapat salat maghrib secara berjamaah dan sama-sama insyaallah mengambil sedikit ilmu daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksiru ad-du'a. Dan hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu'isa mu'azan ila Yaman faqala ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Muslim, dan hadis yang kedua diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Baik, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi bersabda, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih. Seorang hamba, masa yang paling ataupun posisi seorang hamba yang paling dekat dengan Tuhan dia adalah dalam keadaan masa bila mana dia dalam keadaan sujud. Ya, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih. Posisi ataupun tempat yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya adalah bila mana dia dalam keadaan sujud. Fa'aksiru doa, maka Nabi kata banyakkan doa. Maka kata ulama, perbahasan oleh para ulama, adakah ia termasuk dalam sujud terakhir ataupun dia termasuk dalam keadaan semua sujud. Maksudnya Nabi sebut umum, kan? Maksudnya doa yang paling dekat ataupun the moment yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhan dia adalah waktu sujud. Jadi sujud yang bila sujudnya tu? Adakah tiap-tiap sujud yang kita salat ataupun pada sujud yang terakhir? Ya. Maka boleh doa di mana-mana sujud pun, dan tidak semestinya ia pada yang terakhir. Maksudnya boleh dia berdoa di mana-mana sujud dia, dan tidak semestinya sujud yang terakhir. Maksudnya setiap kali tuan-tuan sujud atau perempuan sujud, rakaat pertama boleh doa pada Allah, rakaat kedua boleh doa pada Allah, rakaat ketiga boleh doa pada Allah, dan rakaat keempat pun boleh doa pada Allah. Tiap-tiap sujud itu adalah satu masa yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhan. Jadi kalau sekiranya di setiap sujud itu boleh berdoa, doa macam mana nak doa? Ya, sebab kadang-kadang orang tanya, Ustaz boleh ke kita doa dalam bahasa Melayu? Ya, rakaat pertama doa dalam bahasa Melayu, boleh ke tidak? Ya, rakaat pertama sembahyang, ya Allah Tuhan ku ampunkan dosa-dosa. Ya, rakaat kedua sama juga, ya Allah Tuhan ku ampunkan dosa-dosa. Ya. Jadi macam mana solat itu? Dia solat ataupun dia baca doa dalam keadaan bahasa Melayu, boleh ke tidak? Tak boleh. Sebab apa? Sebab apa tak boleh? Sebab solat itu dalam bahasa Arab. Tak boleh dia ini berdoa dalam bahasa Melayu. Ya. Walaupun dia ini hebat macam mana penyair pun dalam bahasa Melayu, tapi nak berdoa pada Allah dalam solat kena berdoa dalam bahasa Arab. Melainkan dia ini lepas habis solat tak ada solat, kan? Ataupun dia sembahyang hajat
hajat. Lepas dia solat hajat tu, kemudian dia sujud sekali lagi. Sebagai contoh kan, dia sujud sekali lagi, dia minta dalam bahasa Melayu. Okey, tak ada masalah, sebab itu dah luar daripada solat selepas dia bagi salam. Maka dalam keadaan doa itu, hendaklah ia merintih mengadu kepada Allah. Kita doa pada Allah ni. Sebab tu kadang-kadang ada orang yang dia ni doa pada Allah kan, kata-kata dia kata, "Ustaz, saya dah doa benda ni lama tapi Allah tak makbul lagi." Kenapa ya Ustaz? Satu hari Imam Hanafi, seorang ulama lah, bukan nak sebut nama kalau mungkin tersalah. Seorang ulama bila mana dia ini disebut dia seorang yang sangat warak. Warak tu apa? Maksud dia menjaga daripada budi pekerti dia sampailah kepada makanan. Jaga bahasan makanan itu. Maka satu orang bagi tahu kepada dia, kambing yang ada dekat kampung mereka itu makan benda najis. Makan benda kotor, makan daging khinzir ke apa kotor. Jadi ulama ini sebabkan dia tu warak, dia jaga dia punya makanan dia. Maka dia tak makan makanan tersebut, dia tak makan kambing selama 40 hari. 40 hari tak makan kambing. Yang orang bagi kambing, bagilah kambing bakar dan sebagainya, dia tak layan. Maka orang tanya, kenapa tak nak makan kambing? Disebabkan oleh, aku takut sesuatu kambing tersebut, kalaulah kambing yang disembelih tersebut aku makan, dan kambing tersebut makan benda syubhat. Kambing tu yang dia makan tu, kambing yang makan benda najis tersebut. Dia takut. Jadi ulama dulu dia menjaga batasan dia menjaga diri dia dengan jaga makanan. Sebab itu doa mereka senang Allah makbul. Senang Allah makbul. Antara doa yang Al-Fadhil Datuk Ismail Kamus ajar, dia kata kalau kita ini berdoa, Nabi Musa AS saya sebut, Nabi Musa AS doa pada Allah supaya Allah hancurkan Fir'aun ini 40 tahun Nabi Musa doa. Dan doa supaya Allah hancurkan Fir'aun ini 40 tahun. Bukannya Allah tak nak makbulkan, tapi disebabkan Allah suka Nabi Musa berdoa. Sebab kalau sekiranya Allah makbulkan dan tu juga, maka seumpama kita ni kalau manusia dikabulkan permintaan sekejap tu, maka lepas tu kita tak minta lah. Aku minta sekali ni je, kali ni tak minta lah. Tapi bila mana ada masalah minta lagi. Itu manusia, konsepnya begitu, sifatnya begitu. Jadi Allah ni dia suka. Baik. Jadi Allah ini suka bila mana kita berdoa dalam keadaan merintih. Ya Allah ya Tuhan, ampunkan dosa-dosa. Merintih. Doa yang paling baik apa? Sayyidul istighfar. Apa doa Sayyidul istighfar? Ingat tak doa Sayyidul istighfar? Penghulu istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Apa? Jaga hati. Balik cari Sayyidul istighfar. Antara adab-adab doa. Sayyidul istighfar, dia puji Allah dulu. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau lah Tuhan. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan malaikat engkau. Khalaqtani, ya Allah engkau ciptakan aku. Wa ana 'abduka, dan aku adalah hamba-Mu. Wa ana 'ala 'ahdika, dan aku juga menjadi salah satu daripada tanggungan-Mu. Wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu, dan aku minta lindung daripada apa yang aku buat. Abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dzambi faghfirli. Barulah lepas tu dia minta ampun dengan Allah. Maksudnya apa? Bila mana kita doa pada Allah, puji Allah dulu. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lepas puji Allah, puji Nabi pula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ataupun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha, ataupun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina. Salatan tunjina ni baik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat.
Jadi doa tu puji Allah dulu. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha bika ma'al darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al mamat. Kalau kita faham makna ya Allah subhanahu kan, makna di sebalik kenapa kita kena puji Allah dulu kan. Sebab para ulama, sebab tu antara doa yang disebut oleh Datuk ni, Datuk Ismail Kamus diijazahkan doa, dia kata antara doa yang bagus kita amalkan apa? Allahumma a'tini indama sa'altu kan? Allahumma a'tini indama sa'altuka ya Allah kan? Ya Allah ya Tuhanku, berikanlah kepada kami bila masa kami minta. Ya Allah, Allahumma a'tini indama sa'altuka. Ya Allah, ma'atini indama sa'altuk. Ya Allah Tuhan kami, a'tini, ataupun kalau ramai a'tina, Allah ma'atina, ataupun Allah ma'atini. Ya Allah Tuhan, berikanlah kepada kami indama sa'altuk, bila mana masa aku minta. Dan kita ni tak tahu bila mana kita dalam keadaan musibah, tak tahu bila. Kan? Jadi antara bila mana berdoa pada Allah tu, minta pada Allah, ya Allah Tuhanku, aku mohon padamu, kabulkanlah permintaan aku bila masa aku minta. Jadi bila masa kita dalam keadaan musibah, kita minta pada Allah, Allah kabulkan. Sebab apa? Sebab kita doa hari minta itu. Allah ma'atina ataupun Allah ma'atini indama sa'altu. Ya Allah, berikanlah kepada kami bila mana masa kami minta. Kita ni kadang-kadang duk bawa kereta, tiba-tiba kereta ni terlanggar orang. Terlanggar apa bumper orang lain. Jadi kadang-kadang kita tak nak dalam keadaan macam tak expect macam dalam drama-drama. Drama ni orang di depan tu nak marah orang, tiba-tiba keluar tengok perempuan cantik. Ada sakit ke? Tak, kita tak expect macam tu. Tapi kalau kita langgar orang, confirm kita kena bayar macam apa kan. Jadi doa pada Allah, ya Allah aku dah langgar dengan orang tadi. Doa ya Allah tak lembutkan hati dia sikit. Lembutkan hati dia sikit. Maka dalam keadaan kita duk susah tu, kita minta pada Allah, maka Allah kabulkan. Sebab apa? Sebab kita sebelum ini dah minta pada Allah supaya Allah kabulkan bila masa kita minta. Maka doa pada Allah, Allahumma a'tini indama sa'altuka. Ya Allah, Allah ma'atini indama sa'altu. Ya Allah, berikanlah kepada kami bila mana kami minta kepada kami. Jadi sebab itu antara doa yang Nabi ajar kepada kita. Apa doa yang masyhur Nabi ajar yang ada dalam hadis-hadis apa? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allah ma'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya Allah, bantulah kami ini ala zikrik, ingat kamu. Allah ma'inna ala zikrika wa syukrika, syukur padamu ya Allah. Wa husna ibadatik, dan baik dalam keadaan ibadah. Sebab apa syukur? Sebab apa kena doa pada Allah syukur? Sebab kita ni kadang-kadang sampai pada umur satu masa, macam saya sebut sebelum, tak nak kepada dunia sangat. Anak-anak ajar, jomlah mak pergi IKEA. IKEA ada buka ceras kan. Jomlah kita pergi kan. Lepas tu kadang-kadang mak dia ni pun, yelah mak tak payah dah, tak nak dah pergi kan. Nak beli aku kan. Kalau nak beli katil, dia ada katil kan. Nak beli almari, dia pun ada almari rumah ni. Dia tak nak, dia nak duduk rumah ni. Dia nak pergi mengaji kan. Sebab itu dia syukur pada Allah. Sebab boleh jadi satu umur dengan dia, kawan dia, katalah umur dia 58, ada juga umur kawan dia 58 masih lagi duduk main pocong-pocong. Ada juga. Ada ke tak ada? Ada. Main pocong-pocong kan. Ada juga apa? Umur 58, jomlah Kak Leha, bagaimana? Senam Robi. Senam Robi pagi-pagi ada. Umur sama 58. Jadi syukur pada Allah. Sebab apa? Sebab Allah ini pilih dia. Allah pilih aku ya Allah. Syukur pada Allah, Allah pilih. Sebab tu doa. Alhamdulillah, syukur pada Allah, Allah pilih aku. Sebab tu Nabi sebutlah hadis dia apa? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu
yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah nak kebaikan pada diri dia, Allah ajarkan, Allah bagi dia ni faham agama. Allah bagi dia faham agama. Kadang-kadang umur dekat 70-80 tahun tak nak belajar agama, tak nak. Aku kalau tak semayang okey je, tak ada masalah apa pun. Tak ada pula ada apa burung-burung ababil, tak ada pula bawa batu-batu dari neraka lempar kat aku, tak ada. Sombong. Sebab tu Allah sebut apa? Innal ladzina yastakbirun. Allah sana lupa ayat tu. Surah Ghafir yang 66. Akhirnya itu sayadkhuluna jahannama dakhirin. Golongan-golongan yang yastakbiruna bi ayati rabbihim, yang sombong dengan ayat-ayat Tuhan ni, akhirnya Allah akan masukkan mereka dalam neraka ini dakhirin, dalam keadaan hina-hina. Hina sungguh. Sebab itu dalam maksurat, kalau kita dia baca maksurat, banyak doa. Apa antara doa ni? Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Bagus doa ni. Allahumma inni a'udzubika min al-jubni wal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jubni wal bakhad wal bukh dan tadi Allah ma'afini fi badani. Kita kalau sekiranya susah nak doa panjang, doa dalam maksurat ni. Ya Allah, aku Allahumma afini fi badani, sihatkanlah badanku. Wa afini fi sam'i, sihatkanlah ataupun elokkanlah pendengaranku. Wa afini fi basari, elokkanlah penglihatanku. Dan Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hasan. Dan ya Allah, aku kita ada masalah, doa. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hasan. Jauhkanlah aku ni daripada perasaan ham, ragu-ragu, wal hazan, duka cita. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh. Jauhkanlah aku ni dari sifat kedekut. Wa a'udzubika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Dan jauhkan aku ni daripada orang yang suka maksa-paksa dia dalam keadaan berhutang. Dalam maksurat banyak sangat doa. Sebab itu maksurat ini disusun oleh Imam Syahid Imam Hasan Al-Banna, Al-Maksurat. Dan Al-Maksurat ini sebenarnya Al-Maksurat ini adalah doa-doa yang maksur daripada hadis-hadis Nabi dan juga daripada ayat-ayat Quran. Maka Imam Hasan Al-Banna ini sebelum dia masuk penjara ditulis doa-doa. Dia sebut Al-Maksurat. Maka Al-Maksurat ini nanti tuan-tuan boleh cari dalam kalau kita tak tahu cari kat kedai-kedai ada Al-Maksurat. Dia berbeza dengan Syifa. Maksurat ni banyak doa. Kemudian yang last sekali dia akan doa aku, Allahumma innaka ta'lamu, doa rabitah. Allahumma innaka ta'lamu anna hazihi al-qulub qad istama'at ala mahabbati wa taqat ala ta'ati wa tawahadat ala da'wati wa ta'ahadat ala nasrati syari'ati. Wa dulu zaman Hasan Al-Banna adalah zaman yang mana mereka ni berjuang kerana agama. Mereka ni masa saya dekat Mesir dulu, kita nak berusrah, nak berusrah takut, terpaksa lari, lari kita ke tempat atau rumah-rumah kosong nak berusrah. Kalau sekiranya zaman Husni Mubarak dulu, zaman Husni Mubarak ni, kalau sekiranya ada dia nampak ada 3-4 orang kumpul dekat depan tu, ada polis akan datang. Kamu ni buat apa? Kumpul buat apa ni? Polis datang tanya. Zaman Husni Mubarak, dia cukup tak suka usrah. Tapi kita kat Malaysia tak ada masalah. Tak ada masalah usrah-usrah, ada makan-makan ni. Tapi dekat sana nak dapat ilmu tu susah. Ada satu kawan saya belajar dekat UK. Dia nak pergi usrah, dia naik train daripada rumah dia ke tempat usrah tersebut sejam setengah. Semata-mata nak pergi usrah. Kemudian dia balik ke rumah dia sejam setengah lagi kat UK. Sebab dia duduk dalam keadaan satu tempat yang mana biar yang mana orang tak nak bagi usrah ni, tak boleh nak buat. Tapi kalau sebab tu Nabi sebut la yuridillahu bihi khairan. Kalau sekiranya Allah nak dia faham agama, Allah nak kebaikan dalam diri dia, ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah nak bagi dia pandai lah agama. Pandai tu tak semestinya pandai boleh mengajar orang. Pandai tu maksud dia tahu, okeylah aku ni sebelum ni tak pernah baca Quran. Dia tahu baca Quran. Maksudnya dia pandai sikit dalam agama. Sebelum ni dia tak pernah datang masjid. Dia datang masjid maksudnya dia tahu jalan pulang dia. Sebab itu dalam kawan-kawan kita ni, kita tak boleh judge orang. Kita tak boleh menghukum orang sesuatu melihat kepada dia ni, kamu ni kita buat apa? Private group lah. Dia ni tak datang surah dengan kawannya. Ataupun dia ni bukan karya surah Abrar dengan kawannya. Jangan.
Sebab boleh jadi bila mana dia angkat tangan, dia doa pada Allah, doa dia lebih makbul daripada kita. Walaupun kita tiap-tiap hari datang solat, ya, tapi Allah lebih makbulkan doa dia daripada kita. Sebab itu bila mana antara adab berdoa dalam hadis yang kedua tadi disebut bahawa kita kena takut ataupun berhati-hati dengan doa orang yang dizalim. Ya. Kalau dalam negara kita ni, kita di antara orang yang dizalimi juga, dengan cukai dan sebagainya, kan, termasuk antara orang yang dizalim. Maka seorang pimpin sepatutnya takut atas doa rakyat yang dizalim. Sebab apa? Wattaqi, Nabi sebut wattaqi da'watal mazlum. Sebab orang yang dizalimi ini seumpama seorang ibu yang angkat tangan doa ke anak dia. Ya, seorang ibu dia angkat tangan, dia doa kepada anak dia, walaupun Allah tak makbulkan waktu tersebut, tapi Allah makbulkan satu hari nanti. Kalau anak tersebut, saya nak baca satu kisah, ya, orang anak buat dia doa disebabkan anak dia itu sangat macam kurang ajar dengan dia. Ya Allah, Tuhanku, kau biarkanlah anak aku ini mati di hempak bangunan. Mak dia doa, keluar doa tersebut daripada mulut seorang ibu. Ya, sampai beberapa tahun mak dia kata, alhamdulillah Allah tak makbul doa. Ya, maka alhamdulillah. Jadi bila mana sampai satu masa anak dia ni kerja kat bangunan, dapat satu kerja kat bangunan. Ya, buat apa, jadi engineering dan sebagainya. Maka bila mana dalam keadaan pemuda ini berada di bawah, jatuh kren tu dekat dia. Jatuh kren tu dekat budak tersebut, pemuda ini. Maka bila mana mak dia dengar macam tu, walaupun dah 10 tahun, 20 tahun dia doa benda tersebut Allah tak makbul pada waktu itu, tapi sebenarnya Allah tunggu untuk makbul pada waktu yang lain. Jadi cakap baik, elok-elok cakap, kan? Doa. Walaupun kita ni kawan-kawan, kan, seorang lelaki kan jumpa kawan-kawan lelaki yang lain, ya apalah kamu ni muka hitam ni, jangan. Kalau nak bergurau dan sebenarnya tak ada masalah, tapi minta maaf boleh, kan? Sebab nanti dalam hati mungkin kita tak terasa, dalam bila mana dia bersembang mungkin tak terasa, balik rumah nanti mungkin terasa, dia mengumpat aku kata aku hitam. Ya Allah Tuhanku, bila mana dia sebut ya Allah ya Tuhanku itu doa. Ya, jadi wattaqi da'watal mazlum, takut atas doa orang-orang yang dizalimi. Dalam Musnad Imam Ahmad, dalam kitab Tuhfatul Ahwazi ada sebut, kalau sekiranya kita ini antara orang yang dizalimi, juga perlu takut atas doa orang kafir yang dizalim. Ya, orang kafir yang dizalimi, doa juga dia, kalau sekiranya dia itu berdoa, kan, walaupun dia tak sebut ya Allah, kan, ya Rabb, dan wahai Allah dan sebagainya, tapi dia juga mengangkat tangan berdoa, Allahnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kan? Kita ada pandang Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim, tapi kita tak pandang Allah itu Al-Jabbar yang Maha Perkasa, Allah itu Al-Qahar, Allah Al-Mumit yang mematikan. Dan Allah juga antara sifat-sifat Allah itu, kan, ya Zal Jalali wal Ikram, wahai Tuhan yang mempunyai kekuasaan dan juga ikram, yang maha pemurah, ataupun yang maha memuliakan. Tapi Allah juga antara sifat-sifat Allah adalah membalas, yang sifat Allah. Kita baca Asmaul Husna, ada 99 nama Allah. Kita dah pandang Allah ni baik. Ana 'inda zanni 'abdi, betul. Aku adalah melihat kepada pandangan seorang hamba kepada Iza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairan minhu. Dalam hadis 40 tersebut, kalau seorang hamba itu yang dia doa dengan sebab keberkatan Ar-Rahman Ar-Rahim, tak ada masalah. Tapi kalau sekiranya ya Allah Tuhanku, Engkau lah yang maha perkasa, Engkau lah yang maha membalas, Engkau lah yang maha, dia sebut nama-nama Allah yang maha hebat, Al-Qahar, Al-Jabbar, Al-Muntaqim, kan? Allah yang maha menyiksa, Al-Muntaqim ini. Jadi sebab itu pada hari kiamat malaikat sangat takut pada Allah. Sebab apa? Sebab pada waktu tersebut kata Jibril alaihi salam, pada waktu tersebut Allah bersifat dengan kemarahan yang tak pernah marah. Kan? Kalau dalam Quran Allah ada sebut Allah ini seorang yang memang Allah tu mampu lagi maha pengasih. Tapi di hari kiamat Allah menjadi seorang apa? Kita nak sebut seorang tak boleh juga, sebab Allah sifat Allah ni. Tapi Allah menjadi pemarahnya itu melebihi pemarah orang lain. Jadi wattaqi da'watal mazlum, takut atas doa orang-orang yang dizalimi. Ya,
Sebab tu biar kalau sekiranya orang ini dia kata aku tak solat tak ada masalah, aku tak doa apa pun tak ada masalah, tak ada pula ada kan, ada burung-burung ababil datang lempar batu kat dia kan, tak ada pula apa dalam keadaan dia ni mati dalam tergolek dan sebagainya. Tapi Allah sebut innal ladzina yastakbiruna bi ayatina, orang yang takbur atas golongan-golongan atas ayat-ayat Allah ni, sayadkhuluna jahannam dakhirin, mereka akan masuk dalam neraka jahanam ini dalam keadaan hina diri. Allah akan hina dia dalam neraka jahanam. Baik, antara empat yang antara mustajab doa ni, sebab kita dah baca pasal makanan kan, makanan ini kalau sekiranya seekor binatang tersebut dia biasa makan najis kan, dan benda kullu lahmin min nabatil haram fannar aulana, setiap benda yang masuk dalam badan kita ni daripada benda yang haram, maka neraka yang lebih aula kan, fannar aulana. Kita makan daripada benda haram, benda haram tu tak semestinya seekor khizir, daripada duit haram, daripada sumber yang haram kan, masuk di dalam mulut ni benda yang haram, maka neraka yang lebih aula. Jadi jaga makanan kan. Sebab itu kalau tengok dia sebut kalau binatang-binatang yang biasa makan najis kan, macam unta, kadang ada lembu ataupun ada ayam yang mana daging dia itu dia bagi makan najis, ada ikan keli yang dia bagi makan perut-perut apa babi dan sebagainya. Maka kalau sekiranya kata ulama disebut oleh 3 imam mazhab selain daripada Imam Hanbali, kalau sekiranya nak makan kena kuarantin dulu kan. Imam Hanbali dia lebih tegas, dia kata kalau jenis-jenis binatang-binatang macam ni dia lebih kepada pendapat makruh tahrim, makruh yang mengharamkan. Tapi kalau 3 imam mazhab yang lain, Imam Hanafi, Imam Maliki dan juga Imam Syafi'i, binatang yang biasa makan najis tersebut hendaklah dikuarantinkan terlebih dahulu, lalu diberikan makanan yang bersih sampai satu masa bila mana najis itu keluar daripada binatang tersebut, hilang bau najis yang haram tadi. Baik. Jadi kalau sekiranya untuk unta dan sapi kan, kita makan daging unta, kalau daging unta tu dia makan tiba-tiba dia makan khinzir, maka kita nak kuarantin dia adalah masa 40 hari. 40 hari ya, seekor unta ataupun sapi ataupun lembu, kambing, masa dia 40 hari. Sebelum dia nak proses balik jadi najis dan keluar balik dan sebagainya, maka dia kena kuarantin 40 hari ya. Siapa yang baca buat macam tu? Ya, ikan keli. Nah, ikan keli yang makan tapi ada juga setengah ulama mengatakan kalau kambing dan sapi hanyalah 7 hari sahaja, seminggu ya. Tapi kalau sekiranya unta dia bagi masa 40 hari. Kalau ayam berapa? Ayam 3 hari 3 hari untuk ayam. Dan sama juga kalau sekiranya macam ikan-ikan yang kita dah bela ikan patin, kita dah bela apa, ikan keli dan sebagainya, nak biar perut dia keluar semua daripada najis tu, kuarantin dia selama 3 hari, bagi makan makanan yang bersih ya. Maka bila mana najis sudah keluar dan sebagainya, maka boleh balik kita makan ikan keli tersebut. Tapi ingat, dia dah menjadi darah daging bagi ikan. Tapi kalau sekiranya nak makan juga, maka ulama bagi kelebihan ataupun kelonggaran untuk masa 3 hari untuk kita kuarantinkan dia. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hukum. Apabila seekor tikus mati dalam minyak ya, kita masak maka ada seekor tikus tiba-tiba dalam lompat masuk dalam minyak kan. Bila tikus itu mati dalam minyak zaitun ke dan sebagainya, maka kalau sekiranya minyak tersebut beku dan hendaklah tikus dan minyak tersebut kalau sekiranya minyak tersebut beku, macam-macam, adakah minyak tersebut dikira najis ya, maksudnya kita letakkan minyak zaitun dalam tu bekas, kemudian bekas tersebut masuk dalam tiap air ya, buka-buka tiap air, besok pagi tengok ada tikus dalam ya, frozen, duduk dalam tu kan, duduk dalam minyak tersebut. Kita nak bekukan minyak tersebut, tapi tengok ada tikus, macam mana nak buat? Maka kata ulama, kalau sekiranya tikus itu mati dalam keadaan di sekitarnya masih lagi beku, dan hendaklah tikus dan minyak tersebut yang berada di sekitarnya dibuang.
Maksudnya tikus itu buang dan minyak yang berada di sekitar itu saja yang dibuang. Luar daripada itu masih lagi dikira suci. Tetapi jika minyak tersebut cair, maka semuanya menjadi najis. Tapi kalau minyak itu cair, semuanya menjadi najis. Baik. Maka ulama bahas lagi. Adakah minyak cair, minyak yang kata najis tadi itu, minyak yang cair tersebut dapat disucikan? Boleh tak disucikan balik minyak tersebut? Menurut pendapat Imam Syafi'i yang paling sahih, ia tidak dapat disucikan. Melainkan dan menurut pendapat ulama yang lain, minyak tersebut dapat disucikan dengan cara disiram air. Maksudnya minyak tersebut tambah air dalam. Seumpama kita masak makanan. Saya pernah sebut sebelum ni. Masak buat langkawak, kan, buat kari kambing, buat kenduri, gotong royong. Dia masuk seekor kucing. Miau tak ada makanan, lompat dia dalam. Jadi makan kucing ni apa hukum dia? Apa hukum makan kucing? Dalam bahasa ulama, apa hukumnya makan binatang bertaring ni? Makan harimau, makan serigala, leopard dan sebagainya, binatang bertaring. Daripada sudut mazhab Imam Syafi'i, satu pendapat dari mazhab Imam Syafi'i dia makruh. Dan pendapat yang paling kuat dalam mazhab Syafi'i mengharamkan. Tetapi Imam Maliki tak ada masalah. Imam Maliki dia kata kalau sekiranya nak makan daging yang berbisa ini atau binatang berbisa ini, dia hanya pendapat dia hanya makruh yang biasa. Maksud boleh makan. Kalau dalam keadaan darurat. Kalau tak darurat pun Imam Maliki masih lagi beri kelonggaran. Sebab daripada hadis Nabi SAW, kullu zinabin min at-tayr. Allah sallallahu alaihi. Ada satu hadis. Nabi SAW naha an akala zinabin min as-sibah wa kullu zi makhlabin min at-tayr. Nabi melarang daripada makan daripada binatang-binatang yang berbisa atau yang bertaring. Maksudnya kalau binatang-binatang bertaring ini, maka tidak boleh, haram kita makannya menurut pendapat Imam Syafi'i. Okey. Jadi kemudian satu hukum yang lain. Boleh tak kalau sekiranya kalau sekiranya tadi masuk kucing dalam kari kambing itu masuk kucing. Jadi kucing itu masuk dalam kari kambing, orang lain tak tahu. Yang tahu tukang masak aje. Yang tahu apa ni aje, Ustaz Fauzi ni tahu. Dia masak kambing. Macam mana? Dia masak kat suara abrau ni. Macam mana? Jadi kata ulama, dia konsep dia sama macam catering. Disebut istihalah. Dr. Syekh Qardawi dalam fatwa dia mengatakan bahawa kalau sekiranya benda tersebut berlaku istihalah ini, maksudnya bila mana dia kacau kari kambing tersebut masuk kari kambing ni lama, mungkin 5-6 jam. Bila mana dia angkat daging-daging tersebut, tak nampak dah kepala kucing, hilang semuanya dari tulang-tulang semua. Mudah rasa pula, sedap. Sedap pula kari kambing, lain daripada yang biasa. Jadi kalau sekiranya dia dah berubah sifat, di konsep istihalah ni, bila mana berubah sifat dia, maka benda tersebut harus dimakan. Beri macam tu lah. Sebab apa? Sebab DNA babi yang masuk dalam tempat pemprosesan dia tu hanya beberapa persen sahaja. Dia masak coklat tu banyak, berapa sebenarnya satu periuk besar. Mungkin masuk babi tu lompat ke DNA babi tu sebagainya hanya beberapa peratus sahaja. Jadi bila mana dia proses nak kata bahawasanya ada babi dalam tu, memang ada, tapi persen dia hanya sedikit. Jadi bila mana makan tak perlu samak mulut. Ada tu ustaz, kita ni makan Cadbury ni kena samak mulut ke? Ambil pula air tanah pula dah ambil. Ambil pula air 7 air mutlak 7, air mutlak 6, ambil pula air tanah 1. Mulut sama ambil mulut ni. Sampai macam tu ke Islam ni? Tak. Islam tidak sampai macam tu menyusahkan. Jadi kalau sekiranya masuk sesuatu dalam makanan yang hilang sifat dia,
Maksud konsep itu dipanggil istihalah. Ya, yang sifat dia. Dalam fiqh perubatan ada sebut. Ya. Kalau masuk sesuatu yang hilang sifat dia, macam kita masak. Kita masak dan sebagainya, dan masak tersebut menghilangkan sifat asal binatang tersebut. Maka benda tersebut boleh dimakan. Sebelum ni saya sebut kopi luwak musang. Kopi luwak musang kan di Indonesia. Kan? Musang disebut kerja dia makan kopi. Dia bagi kat apa? Dekat tanaman-tanaman kopi dia makan. Ya, bila mana dia makan kopi ini, jadi najis tu. Najis daripada musang tersebut dia proses. Najis ni apa hukum dia? Ya, najis ni maksudnya daripada golongan apa? Daripada benda-benda yang haram. Kan? Tapi bila mana dia proses jadi kopi, sedap pula kopi. Kan? Apa kopi luwak musang? Mahal pula harga dia. Ya, mahal. Macam contoh apa lagi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kasturi. Kasturi dia ambil dari mana? Rusa ataupun kijang punya. Dia punya ni saluran darah. Di saluran darah ni sampai satu musim yang dia akan beku. Jadi bila mana dia sembelih kambing dia sebagainya, kijang ni, maka dia ambil daripada saluran darah tu, dia tapis balik, dia tapai dan sebagainya, maka itu jadi satu minyak wangi yang harum. Boleh tak kita pakai minyak wangi tu? Boleh, dah banyak jual dah dekat kedai-kedai. Tak ada masalah. Maka dikira sebagai istihalah. Apa lagi? Satu konsep yang mana seorang pakai perfume yang ada alkohol. Apa hukumnya pakai perfume yang ada alkohol? Boleh tak? Alkohol apa hukumnya? Alkohol haram. Okey, ambil hukum asal. Hukum asal dari fiqh. Al-aslu fil asya' ibahah. Asal satu hukum harus hatta yadullu dalil ala tahrim, sampai datang satu benda mengharamkan. Arak ini berasal dari apa? Anggur halal kita? Halal. Jadi bila mana halal, sahabat makan anggur dan sebagainya, tapi bila mana anggur tersebut dah lama, dia semayang. Bila mana dia solat, lupa bacaan dalam solat. Maka Allah turunkan ayat, ya allazina amanu la taqrabus salat wa antum sukara. Janganlah kamu hampirkan solat, dan janganlah kamu semayang dalam keadaan kamu dalam mabuk-mabuk. La taqrabus salat wa antum sukara. Pada waktu tersebut tak haram lagi. Maksudnya Rasulullah hanya menghalang sahabat ini bila mana nak semayang jangan makan anggur yang disimpan lama. Tapi bila mana sampai satu tahap boleh jadi memabukkan, maka Allah turunkan ayat, ya allazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Datang satu ayat yang mana Allah mengharamkan arak dan juga azlam wal ansab, tilik dan sebagainya. Maka maksudnya benda tersebut berperingkat-peringkat. Jadi kalau sekiranya kita pakai minyak wangi yang ada alkohol, kalau sekiranya penapaian tersebut alkoholnya hanya 0.001%, tak ada masalah. Dia buat kalau sekiranya alkohol itu melebihi daripada panti yang asal, maka dah haram. Maksudnya kadang-kadang kalau orang putih dia ada dua, dia ada iu di toilet dengan iu di parfum. Dia ada dua. Selalunya iu di toilet ni lebih wangi daripada iu di parfum. Saya tak tahu je. Kalau skillnya dalam minyak wangi, kita tidak pakai je, tapi sebenarnya kena gaji. Ada dua, ada iu di toilet dengan iu di perfume. Kalau tengok kita beli minyak wangi, dia letak di bawah. Ni iu di toilet, ini iu di perfume. Tapi sebenarnya kuantiti alkohol yang ada dekat iu di toilet ni lebih tinggi daripada iu di perfume. Tapi kita banyak pakai iu di toilet ni. Bawa ke, kalau bila pakai je, sembuh je, datang di surat, wanginya tak boleh. Jadi dia pakai tersebut. Jadi mana dia pakai tersebut boleh menarik golongan ajnabi, maka hukumnya haram. Tapi asal kita berbincangkan di sini adalah bila mana dia guna alkohol. Kalau sekiranya alkohol tersebut adalah kurang daripada yang asal, maka benda tersebut tak ada masalah. Sama juga macam anggur yang kita biarkan letak di tengah matahari. Anggur ni bila kita biarkan letak lama dia akan jadi masak. Ataupun kita panggil nabis. Ulama dalam kitab dia panggil nabis. Nabis ini adalah
buah-buahan yang biasa, tapi bila mana kita proses dia, kita letak dalam satu tempat. Kita fermentation dia. Fermentation ni maksudnya kita penapaian dia. Macam contoh orang Korea makan apa? Kimchi. Kimchi ni kadang-kadang sampai satu tahap dia simpan 2 tahun, 3 tahun. Tapi kalau skin tidak memabukkan, tidak datang perasaan memabukkan, tak ada masalah, boleh makan. Sebab fermentation, benda yang diperang ini sebenarnya baik juga untuk kesihatan. Jadi benda asalnya kalau sekiranya kita makan dan tidak membawa kepada kemudaratan dalam solat dan sebagainya, maka tidak ada masalah. Baik, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Okey. Jadi sebab itu baik, hukumnya lain. Boleh tak minum arak ini dalam keadaan terpaksa kerana kehausan ataupun dalam keadaan dia nak pakai ubat? Kita masuk satu tempat, tak ada air nak minum, air semua tak ada, yang ada hanyalah botol arak tempat. Boleh tak kita minum dia? Boleh tak kita minum? Kalau aku tak minum ni, mati aku. Boleh tak kita minum arak dalam keadaan kita terlampau haus? Asyadul atash dia mungkin terlampau haus. Jadi kata Imam Hanafi rahimahullah, boleh, tak ada masalah. Dan para ulama Syafi'i dalam masalah ini ada 3 pendapat. Pertama, yang dianggap paling sahih oleh para tahqiq Imam Syafi'i, dilarang secara mutlak. Imam Syafi'i yang paling tinggi, yang paling sahih dalam pendapat mazhab dia, dilarang secara mutlak. Baik orang yang kehausan ataupun orang yang nak pakai untuk ubat. Maksudnya alkohol ini, arak ini, walaupun dia memang perlu untuk dia, tapi masih lagi ditegah oleh Imam Syafi'i. Itu pendapat dia yang pertama. Pendapat yang kedua, kata Imam Syafi'i, ulama Syafi'i, boleh secara mutlak. Dan pendapat yang ketiga, boleh bagi orang yang kehausan, tetapi tak boleh untuk orang yang ambil sebagai ubat. Jadi kita ada 3 pendapat, boleh pilih. Sama ada kita walaupun dalam keadaan terlampau haus, tak nak minum arak ini, ataupun yang kedua, kita dibolehkan secara mutlak, ataupun yang ketiga, bagi orang yang nak minum boleh, tapi bagi orang yang nak pakai untuk ubat tidak dibolehkan. Boleh pilih antara 3 pendapat ini. Dan pendapat ini dipilih oleh segolongan daripada ulama. Maka ulama memilih pendapat yang ketiga. Maksudnya kalau sekiranya kita dalam keadaan haus, boleh kita minum arak tersebut. Jangan tonggang habis semua. Minum dalam keadaan sekadar sahaja. Baik. Hukum lagi. Seorang yang melewati kebun, seorang yang melewati kebun orang lain yang tidak berpagar, dan di dalamnya terdapat buah-buahan yang ranum, maka adakah boleh dia memakannya? Ini macam kisah yang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Ibrahim bin Adham. Tapi ada ulama mengatakan kisah ini, riwayat dia banyak berjalur-jalur. Satu hari Ibrahim bin Adham ini, ataupun disebut sebagai seorang ulama lah. Ibrahim bin Adham ini ataupun ulama ini, dia berjalan dekat tepi tasik. Betul, Ustaz. Baik, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Okey, saya lupa nak sebut tadi dalam bab doa. Dalam bab doa seperti mana dalam usrah. Dan contoh dalam usrah kita ada rukun usrah. Saya nak sebut rukun usrah kat sini. Mesti apa rukun usrah? Ta'aruf, tafahum dan juga takaful. Rukun usrah ada 3. Yang kita ta'aruf, kemudian kita tafahum, kita fahamkan orang tersebut, kemudian kita takaful, kita tolong dia kalau kita mampu. Kita ta'aruf, tafahum dengan takaful. Ingat rukun usrah. Dan di dalam rukun usrah juga ada bai'ah, rukun bai'ah. Dalam maksurat ni Syahid Imam Hasan Banna disebut bahawasanya tidak jadinya seorang Muslim melainkan dia tahu rukun usrah dan dia tahu rukun bai'ah.
Kan kami dulu masih di Mesir, ada golongan-golongan yang diajar mengenai orang usrah ni. Kan mengenai usrah dan mengenai rukun bai'ah. Rukun bai'ah ni apa perlunya bai'ah? Bai'ah ni penting sebab kadang-kadang dalam usrah, kan bila mana kita bincang bab usrah mesti ada bai'ah antara ahli-ahli. Ya. Rukun bai'ah ada 10. Saya tak pernah dengar Ustaz. Yelah kena dengar lah ni. Kan rukun bai'ah ada 10. Yang pertama al-fahmun. Kan faham. Yang kedua ikhlas. Ya, ada 10 saya sebut pasal lalu. Kan al-fahmu, al-ikhlas, al-amal, al-jihad, tajarrud, ukhuwah, sabat, tiqah wa ala tadhiyah. Maka ada 10. Yang saya ulang. Al-fahmu, kemudian yang pertama faham, yang kedua ikhlas. Fahmu ikhlas, yang ketiga amal. Yang keempat fahmu ikhlas, amal, jihad. Yang keempat jihad. Yang kelima tajarrud. Tajarrud ni tegas. Ya, al-fahmu, al-ikhlas, al-amal, al-jihad, tajarrud. Yang keenam al-fahmu, ikhlas, amal, jihad, tajarrud, ukhuwah. Yang keenam ukhuwah. Yang ketujuh sabat, tetap. Yang ke-8 siqah, percaya. Kan? Yang ke-9 wala, taat. Dan yang ke-10 tadhiyah, berkorban. Kan? Al-fahmu, al-ikhlas, al-amal, al-jihad, at-tajarrud, al-ukhuwah, sabat, tiqah, wala, tadhiyah. Kenapa yang ke-9 ini diletakkan wala dan juga tadhiyah? Kan? Wala maksudnya taat kepada pemimpin tersebut ataupun kepada naqib usrah tersebut, dan tadhiyah, berkorban. Sebab apa? Sebab bila mana seseorang tersebut dalam satu gerakan ataupun dalam satu haraki, dia ini wala kepada pemimpin, dia akan sanggup tadhiyah, dia sanggup berkorban. Sebab itu kan afdalnya seorang muslim itu yang paling tinggi iman dia adalah al-asar. Asar ini maksudnya apa? Melebihi orang lain, melebihkan orang lain daripada diri dia. Lebihkan orang lain daripada diri dia. Dan yang paling bawah adalah salamatus sadri, berlapang dada. Maksudnya berlapang dada ni adalah sifat yang paling bawah. Kalau sekiranya kita anggap kita berlapang dada tu adalah sifat yang biasa, tapi sifat yang paling bawah sebenarnya salamatus sadri. Baik, al-asar ini bila mana kita doa pada Allah. Sebab tu bila doa ini dalam keadaan kita doakan bahawa kita hidup dalam keadaan berkat, alhamdulillah, okey dan sebagainya. Tapi ingat, mungkin keberkatan tersebut adanya orang lain doa pada kita. Keberkatan itu datang disebabkan adanya doa orang lain. Keberkatan itu datang disebabkan ada orang lain doa pada kita. Kalau kita tak doa pun pada Allah, tapi ada sahabat kita doa, ya Allah Tuhanku, berkatilah hidup sahabat-sahabat aku ini. Yang berkatilah hidup kesemua karya surah Al-Quran. Rahmatilah mereka. Dengan sebab keberkatan doa orang lain kita dapat manfaat. Sebab itu al-asar, doa kepada orang lain. Boleh jadi dia ini makan benda yang haram. Dia makan dari benda yang haram dan sebagainya, tapi disebabkan kita berkat doa, ya Allah Tuhanku, aku tahu dia itu minum arak. Dalam kampung kita ataupun negara kita ni, mesti kadang-kadang ada sesetengah dari orang kita ni tersasar. Kadang ini ada tiba-tiba main apa? Main toto dan sebagainya, kan? Tahu toto? Sport toto ni lah. Main judi, ada yang main, ada yang minum arak, ada yang main perempuan dan sebagainya. Jadi kita doa, sebab itulah sahabat ataupun ikhwan kita. Dan bila mana mati nanti, malaikat tanya, man ikhwanukum, siapa saudara-saudara kamu? Bila malaikat tanya siapa saudara-saudara kamu tu, kita nak kata apa? Orang Islam. Kita nak kata orang Islam, kita akan kata orang Islam. Tapi kalau sekiranya kita kata orang Islam, kita doa tak untuk orang Islam? Itu masalah. Sebab kita tak pernah doa pada orang lain. Jadi bila mana kita nak declare, sebab manusia ini sampai masa dia akan mencari salah orang lain. Hatta nanti di akhirat pun dia mak ataupun anak dia tak akan mengaku itu ayah dia. Ini anak Umi kan? Bukan, dia bukan anak Umi. Ini anak Abi kan? Bukan anak Abi. Antum nafsi-nafsi. Seorang-seorang. Jadi doa, ya Allah Tuhanku,
walaupun aku ini ada banyak salah, tapi aku takut kalau sekiranya ada di antara ahli karya aku yang buat salah, ya Allah, maka ampunkanlah dosa-dosa mereka. Sebab tu kita doa, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Boleh jadi orang tu dah mati, tapi disebabkan kita doa tadi tu kan, al ahya'i minhum wal amwat, yang mana hidup ataupun yang dah meninggal. Jadi orang yang meninggal dalam kubur tu pun dapat manfaat. Nah, kita bagi salam kepada ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur, antum sabiqun. Kamu dah lepas dah. Wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Kami ni nak main kat sini. Wa nahnu bil asar yang akan datang ni. Jadi kita nanti masa dalam kubur duk mengharap juga doa daripada orang atas ni. Kan, kita duk mengharap doa daripada anak-anak, daripada sahabat-sahabat, daripada kawan-kawan. Sebab amal jariah kita buat tak banyak. Kan, tambah pula kita makan benda-benda yang haram. Kan, sebab itu yang kisah daripada Ibrahim bin Adham ini, dia lalu di sebuah air terjun ataupun sebuah sungai, kemudian dia nampak sebuah kebun. Dia masuk dalam kebun tersebut, disebabkan mungkin dia lapar, maka dia makan buah-buahan dalam kebun tersebut. Kan, banyaklah riwayat yang mengatakan riwayat yang tidak sahih dan sebagainya, kan. Tapi tak apalah, dami ibrah kan pada malam ini. Jadi dia minta izin kepada orang tersebut. Dia kata, wahai fulan dan fulan, wahai tuan punya kebun, aku dah makan sebiji apple kamu, halalkanlah. Kan, maka orang tersebut disebab dia tengok para ulama, diri ulama pada Ibrahim bin Adham ini, dia suruh kerja dengan dia. Kamu kerja dengan aku 10 tahun. Makan sebiji apple, kerja 10 tahun. Kan, jadi dah kerja 10 tahun, wahai tuan, aku dah kerja 10 tahun, maka halal kalau apple dia aku makan 10 tahun dulu. Kan, tak boleh, kamu dah kahwin dengan anak aku. Dah suruh kerja 10 tahun, kahwin pula dengan anak. Kan, panjanglah kisah dan sebagainya, tapi disebut oleh para ulama, Ibrahim bin Adham ini susul galuhnya adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Daripada susul galuh seorang ulama yang jaga makanan tu. Daripada seorang ulama yang jaga makanan, lahir pula seorang ulama yang Allah beri kelebihan kepada dia. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ni antara karamah dia masa dalam perut lagi. Kan, orang nak tahu hari tersebut puasa ke tak puasa, tengok mak dia. Kan, orang tanya, wahai ibu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, hari ni puasa tak? Hari ni puasa. Sebab apa? Sebab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tak nak makan. Aku nak makan muntah. Kan, pada waktu dulu nak tahu sama ada waktu tersebut nak puasa atau tidak, tengok kepada Syekh Abdul Qadir Jilani dalam perut dia tidak ada karamah dia. Kan, jadi antara disebut banyaklah kisah-kisah dia, kan, dia boleh hidupkan orang mati dan sebagainya. Tapi tak apa, sebab itu ada sultan ulama, sultan ulama seperti mana Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi, seperti mana Sayyidi Ahmad Al-Badawi, kan, seperti mana Syekh Ibrahim Al-Khawas. Syekh Ibrahim Al-Khawas kita cerita kat tuan-tuan, dia hidup satu zaman dengan Imam Syaukani. Imam Syaukani hidup satu zaman dengan Syekh Mutalawi Sya'rawi. Imam Syaukani ini Imam Syaukani hidup satu zaman dengan Imam Sya'rawi. Satu hari Imam Sya'rawi masuk dalam masjid. Bila mana masuk dalam masjid, sebelum dia masuk masjid tu, dia tengok Imam Syaukani duduk kat sebelah masjid dalam keadaan tutup kepala. Maka dia bersangka buruk. Dia kata, apalah orang ni duduk sebelah masjid, pergilah masuk dalam. Jadi bila mana Imam Syaukani masuk dalam, Imam Sya'rawi masuk dalam, dia angkat takbir Allahu Akbar, lupa Fatihah dia. So umpama dia tak pernah baca Fatihah dalam hidup dia. Dia kata, nak baca Fatihah tak tahu. Macam mana Fatihah ni, macam mana? Dia lupa. Jadi dia batalkan solat dia, kata mesti aku buat salah dengan orang. Maka dia ingat balik, dia sangka buruk dengan Imam Syaukani tadi. Dia keluar, dia kata wahai Imam Syaukani, dia kata wahai fulan bin fulan, bagi balik Al-Fatihah aku. Dia kata wahai fulan bin fulan, bagi balik Al-Fatihah aku, kamu ambil tadi. Jadi Imam Syaukani terkejut. Apa pesan pula aku ambil Fatihah, macam mana aku nak ambil Fatihah? Dan dia kata disebabkan aku tadi sebelum masuk masjid aku sangka buruk terhadap kamu. Jadi disebabkan aku sangka buruk, Allah ambilkan, Allah tarik Fatihah daripada kepala. Jadi sebab itu para ulama ni ada karamah. Dan antara karamah para ulama adalah jaga makanan.
Jaga makanan antara para aulia. Oleh sebab itu Imam Syafi'i disebut oleh para ulama dalam kitab Tabaqat Syafi'iyah. Tabaqat Syafi'iyah disebut Imam Syafi'i ini mak dia mengandung 2 tahun. Mak dia mengandung Imam Syafi'i 2 tahun. Dan setengah ulama itu setahun setengah. Seorang perempuan dia boleh mengandung seorang bayi ini paling lama 4 tahun. Maksudnya baby itu ada dalam perut ibunya paling lama 4 tahun. Dan dibuat kajian, budak-budak yang duduk lama dalam perut ibu dia lagi pandai. Contoh ni average 9 bulan dia. Tapi Imam Syafi'i 2 tahun. Tapi banyaklah khilaf di para ulama kan, tak ada masalah dalam tu. Jadi Imam Syafi'i antara orang dulu yang jaga makanan. Jadi orang-orang dulu jaga makanan dia. Maka kita jaga makanan kita. Sebab tu bila mana kita jaga makanan, kita senang nak doa. Senang nak doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan antara tempat ataupun antara waktu yang mustajab doa ni adalah yang pertama 1/3 malam. 1/3 malam, bukan 4 ke 5 tu bangun angkat tangan doa. Kalau sekiranya kita tak bangun tahajud pun tak ada masalah. Terbangun, terkejut pukul 4. Ya Allah, Allahumma ghfir li dzunubi, ya Allah ampunkan dosaku. Itu balik. Tak ada masalah, doa. Kalau dan yang kedua antara azan dan iqamah. Tadi dah azan dan iqamah ni. Ni makbul doa. Kemudian bila mana imam tersebut dia duduk di atas 2 khutbah. Bila mana seorang khatib tersebut dia duduk, maka itu waktu yang mustajab doa. Maka doa lah. Yang ringkas pun tak apa. Allahumma fi dzunubi, ya Allah ampunkan dosa-dosaku. Allahumma fi dzunubi, ya Allah ampunkan dosa-dosaku, ya Allah. Kemudian yang akhir ni, yang terakhir, bila mana doa ni bila mana buka puasa. Buka puasa antara mustajab doa. Dan yang kita sebut yang awal tadi adalah pada waktu kita sujud. Jadi di setiap waktu sujud itu adalah mustajab doa. Dan nak dapat mustajab doa ini kena jaga makanan. Sebab tu dalam hadis ada sebut kan, bahawasanya orang yang tak mustajab doa ini, maka kata malaikat, fakaifa wa kana malbusuhu haram, pakaiannya haram, masyrabuhu haram, minumannya haram, mat'amuhu haram, makanannya haram, fakaifa yustajab doa, macam mana Allah nak kabul doa. Jadi jaga makanan, jaga dalam keadaan kita ini makan apa. Sebab bila mana kita makan dan jaga makanan kita, insya-Allah Allah mudahkan untuk kita, Allah makbulkan doa kita dalam keadaan cepatnya Allah makbulkan. Sebab tu doa banyak-banyak, Allah ma'atini inda mas'altu. Ya Allah Tuhanku, makbulkan doaku bila masa aku minta. Baik, cukuplah sadar itu. Mudah-mudahan insya-Allah ada masa lapangan kita akan sambung pada waktu yang lain insya-Allah. Dan aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikati wal muqarrabin. Allahumma a'tina 'indama sa'altuka ya Allah. Rabbi yassir wa la tu'assir bil dhanbi wal khair wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.